Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kalau pagi ni kita bersama Puan Sarah Syafiqah. Yang datang untuk delivery anak yang kedua secara cesarean section di Hospital Andorra, Seri Kembangan. Kakak masuklah. Ini kakak first one. Ada besar kakak. Kakak umur berapa? 6 tahun dah. 7 eh. Ada yang satu kan? Ada satu. 6 plus 6 plus. Sekarang dah jadi kakak eh. Seronok dapat adik. Seronok. Adik like boy or girl? Girl. Girl lah, boleh jadi kawan lah. Okey, sekarang ni kita nak tanya Puan Sarah tentang macam mana pengalaman masuk hospital Andorra? Masuk cepat. Masa sampai tu nak register semua dan terus dapat bilik kejap je lah, tak lama pun. Lepas tu the next day caesar pun okay, smooth. Lagi staff very friendly compared to previous experience. Kadang-kadang ada yang budi sikit ke kan. Okay lah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Macam mana layanan lepas bersalin? Lepas bersalin caesar tu apa, macam mana layanan? Okay. Dari segi apa tu, staff, lepas tu treatment. Treatment sangat membantu lah. Macam nak bangun ke, nak pergi toilet ke, siap mandikan. Jadi sangat membantulah untuk ibu yang baru lepas bersalin caesar. Mandikan siapa tu? Saya. Mandikan ibu. Ibu, termasuk ibu. Hospital yang dulu ada mandikan ibu? Tak ada. Tak ada. Sendiri. Sendiri, buat video sendiri. Orang kak pun pergi lah. Betul. Okey. Lagi, dari segi apa tu kemudahan? Kemudahan. Makanan. Makanan okey. Sangat sedap. Cuma kena makan cepat lah. Dah sejuk tak sedap. Lepas tu apa lagi? Semua everything okey. Segi operation? Operation smooth, cepat. Ni first experience operation, so tak tahulah nak komen. Nak tulis macam mana hari tu? Okey. Bius paru. Okay. Macam mana kalau pengalaman dia? Pengalaman dia, rasalah everything yang dibuat tapi taklah rasa sakit. Rasa kebas bila adalah rasa movement apa yang doktor buat tu semua tu, tapi tak ada rasa sakit lah. Half body. Masa doktor cucuk bius paru? Masa cucuk tu pun rasa juga, sebab tu first time cucuk belakang. Even previous experience tak ada epidural, tak ada apa, so tu first time. So sakit lah, normal lah, tapi bearable. Okay. Apa yang saya nak cakap tentang hospital ni kepada pesakit yang lain, katakanlah dia orang tengah decide tak datang ke. Main point kita orang choose hospital ni sebab syariah compliance. So bagi kita orang, kalau nak first point benda kalau kita orang recommend pun sebab tu lah. Syarat compliance, layanan, bagi kita orang yang penting tu lah. Very Islamic syarat compliance. Okay, apa maksudnya syarat compliance you dapat? Semua staff perempuan, jadi aurat tu lah kita jaga. Lepas tu buat apa-apa pun dengan doa, start operation, even nak menyusukan, staff macam Mak Yam banyak bagi doa untuk menyusu, ajar tips-tips untuk menyusu, breastfeeding. Dari segi itulah. Beza daripada hospital yang dulu? Hospital sebelum ni sebab dia ada student, jadi macam lepas seorang-seorang akan check lah, tak kira lah
lelaki ke perempuan. Ha. So itulah beza dia yang sangat-sangat beza tu. Dari segi privacy. Betul. Okay, women to women sahaja. Okay, lepas tu lebih kepada apa tu, Islamic approach. Yes, okay. Betul. Okay. Jadi experience tu dia jadi tenanglah untuk orang yang baru-baru bersalin. Fizikal lagi-lagi relax. Bila lagi relax tu, kalau sakit pun kita pun lagi tenang. So recovery pun lagi cepat, insyaAllah. Okay, your last word to the other apa tu, kawan-kawan yang sedang mengandung, yang sedang expecting delivery. Kalau boleh, pilih untuk yang syariah compliance tu, kita mampu or boleh pergilah cari supaya lebih lebih tenang lah, dan segala proses nak melahirkan dan baby pun start tu dengan tenang, dah insyaAllah. Okay, kita ucapkan terima kasih pada Puan Sarah. So next delivery macam mana? InsyaAllah. InsyaAllah sini. Okay. Kalau ada rezeki. Terima kasih. Terima kasih. Tanya ya, Puan Sarah ya.